Sejumlah RM9 juta diperuntukkan untuk menaik taraf bekalan air di Felda Rentang Jerantut yang keperluannya dijangka meningkat berikutan pertambahan penduduk pada masa hadapan. Timbalan Ketua UMNO Bahagian Jerantut, Datuk Seri Wan Amizan Wan Abdul Razak berkata, peruntukan itu diluluskan Perdana Menteri yang prihatin dengan masalah penduduk ketika beliau membangkitkan perkara berkenaan dalam pertemuan baru-baru ini. Beliau yang juga calon BN bagi Dun Tahan berkata keperluan untuk menaik taraf bekalan air di kawasan itu cukup mendesak terutama ketika musim perayaan. Kita ada lebih kurang dalam 2,000 orang penduduk, 2,400 penduduk. Tetapi setiap kali musim perayaan, terutama sekali perayaan Aidilfitri, kebanyakan anak-anak akan pulang menyambut hari raya di kawasan ini di rumah bersama saudara-saudara. Jadi ia menyebabkan bekalan air agak rendah. Bukan bekalan air itu tidak mencukupi pada kadar waktu biasa, tetapi bila waktu puncak. Jelas beliau, bilangan penduduk dijangka bertambah apabila projek perumahan membabitkan pembinaan 400 buah rumah siap di kawasan itu. Beliau ditemui selepas Majlis Ramah Mesra bersama penduduk Felda Rentang dan pemain bola sepak Pahang di Sungai Rentang, Jerantut.